Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita pagi bersama saya Iskandar Al-Haziq. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Presiden terpilih Indonesia Prabowo Subianto bertekad untuk meningkatkan hubungan serumpun dua hala antara kedua-dua negara. Perdana Menteri menerusi hantaran di laman Facebook berkata ia antara beberapa perkara yang disentuh dalam pertemuan dengan Prabowo petang semalam. Perbincangan menyentuh beberapa perkara yang melibatkan kepentingan bersama. Yang paling utama ialah tekad kedua-dua pemimpin untuk meningkatkan hubungan serumpun dua hala antara dua negara bersahabat. Datuk Seri Anwar dan Prabowo turut menegakkan tekad untuk mengukuh dan menjamin jalinan kerjasama serantau ASEAN. Datuk Seri Anwar berkata beliau turut berbesar hati menerima undangan Prabowo ke Majlis Pelantikan Presiden Indonesia 20 Oktober ini di Jakarta. Sebuah pusat pemindahan sementara PPS dibuka di daerah Kulim, Kedah susulan hujan lebat lewat petang semalam yang menyebabkan dua buah kampung, Kampung Sungai Seluang Atas dan Sungai Seluang Bawah dilanda banjir kilat. PPS dibuka di Masjid Sungai Seluang pukul 9.55 minit malam tadi. Sebanyak 48 penduduk terjejas daripada 12 keluarga dipindahkan secara berperingkat oleh Angkatan Pertahanan Awam Kulim, Jabatan Bomba dan Penyelamat serta agensi berkaitan. Paras air banjir yang dicatatkan setinggi 2 hingga 4 meter. Hujan lebat yang turun pukul 5 petang melebihi 1 jam menyebabkan air di kawasan bukit melimpah ke kawasan rendah. Sementara itu, banjir kilat di 4 buah kampung serta Taman Selat dan Taman Samudra di Yan telah surut lewat malam tadi. Peningkatan jumlah hujan turut menyebabkan 2 buah pusat rekreasi iaitu di Sri Perigi dan Titi Hayun ditutup sementara susulan arus deras berikutan hujan lebat di puncak Gunung Jerai. Kawasan tapak pembinaan projek loji rawatan air LRA berhampiran Taman Mas Pucung Selangor ditenggelami air sedalam 19 meter susulan kejadian tebing sungai runtuh petang semalam. Bagaimanapun, tiada mangsa dilaporkan terbabit dalam kejadian itu. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Cyberjaya menerima panggilan kecemasan kira-kira pukul 4.14 minit petang. Dua jentera bomba dengan kekuatan 8 anggota bergegas ke lokasi kejadian. Sejurus tiba, JBPM telah memantau dan memaklumkan kepada pihak pengurusan pembinaan agar memberhentikan kerja-kerja pembinaan. Selain itu, pihak pengurusan perlu menghubungi pihak berkuasa tempatan termasuk Jabatan Kerja Raya untuk memastikan kawasan runtuhan selamat bagi kerja pembinaan diteruskan. Sementara itu, Gamuda Berhad dalam kenyataan memaklumkan tiada kecederaan dialami oleh pekerja pembinaan mahupun orang awam dalam kejadian yang berlaku pada kira-kira 2 petang itu. Dalam kejadian petang semalam, tebing kolam di projek skim bekalan air Sungai Rasau peringkat 1 runtuh menyebabkan limpahan air kolam memasuki bahagian hadapan tapak pembinaan projek itu di Taman Mas Pucung. Sehubungan dengan itu, semua kerja pembinaan di tapak projek bekalan air itu dihentikan sementara bagi menilai keadaan dan melaksanakan protokol keselamatan tambahan. Semua pihak di tapak pembinaan bekerjasama rapat dengan pihak berkuasa tempatan dan pakar untuk menyiasat punca kejadian dan menentukan tindakan yang sesuai. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM ambil pendekatan untuk tidak berkompromi dengan mana-mana pihak membabitkan isu akidah umat Islam. Tegas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dato' Muhammad Naib Mohtar, perkara itu jelas memandangkan ia adalah asas dalam agama Islam yang harus dipelihara setiap masa. Perkara tersebut berbangkit susulan JAKIM telah diarah mengadakan pertemuan serta mendapatkan penjelasan daripada GISB Holdings Yang Berhad berhubung dakwaan pelibatan syarikat terbabit dengan ajaran sesat. JAKIM juga akan beri kerjasama penuh kepada pihak berkaitan dalam melakukan siasatan terhadap isu terbabit. Selain memperhebat usaha memberi penerangan jelas tentang kepentingan menjaga akidah bersama-sama dengan Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan dan Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan.
Seorang lelaki maut apabila kenderaan dipandunya terlibat kemalangan dengan dua buah lori berhampiran Petron Gadak di Muazzam Shah malam tadi. Kemalangan melibatkan empat mangsa dan tiga daripadanya cedera ringan. Enam anggota daripada Balai Bomba dan Penyelamat Muazzam Shah bersama dua buah jentera segera ke lokasi selepas menerima panggilan kecemasan pukul 9.48 minit malam. Sebaik tiba di lokasi kejadian, seorang mangsa didapati tersepit di dalam kenderaan jenis Proton Wira. Pihak bomber berjaya mengeluarkan mangsa menggunakan peralatan khas dan disahkan meninggal dunia oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Mangsa diserahkan kepada pihak polis untuk siasatan lanjut, manakala tiga mangsa cedera dibawa ke hospital berhampiran. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Maritim Malaysia Zon Maritim Kuala Kedah kemarin merampas 40 bungkusan plastik dipercayai mengandungi daun ketum di Muara Kuala Kedah. Pengarah Zon Maritim Kuala Kedah, Komander Maritim Nur Azrianti Ishak berkata rampasan dilakukan hasil maklumat risikan berkaitan sindiket tempatan yang aktif melakukan aktiviti menyeludup keluar daun ketum ke negara jiran. Katanya berdasarkan maklumat risikan, sebuah bot ronda maritim Malaysia diatur gerak untuk melakukan pengesanan dan serbuan menerusi op aman di sekitar Muara Kuala Kedah. Pemeriksaan lanjut di lokasi menemukan 40 bungkusan plastik mengandungi bungkusan-bungkusan kecil disyaki daun ketum dengan anggaran berat 400 kilogram bernilai RM4,000. Kes disiasat di bawah Seksyen 30-3 Akta Racun 1952. Sebanyak 1.027 juta ringgit diperuntukkan oleh Kerajaan Selangor bagi subsidi tambang baskolah kepada sekolah jenis kebangsaan Tamil SJKT seluruh negeri tahun ini. Peruntukan melibatkan 3,426 pelajar dari 99 buah sekolah yang menerima baucer subsidi tambang baskolah bernilai RM300 seorang. Menurut Esko Pembasmian Kemiskinan Selangor, V. Paparaidu, kebanyakan SJKT terlibat berada di kawasan pendalaman dengan kriteria utama penerima adalah daripada golongan kurang mampu. Ini adalah satu program tahunan di mana bawah portfolio saya adalah tujuan untuk membantu murid-murid daripada di kalangan B40 dan juga pelajar-pelajar daripada estate untuk membantu mereka membayar tambang bas sekolah. Dan melalui program ini, saya rasa ramai parents dan juga pelajar dapat manfaat dan mereka dapat menghantar kanak-kanak mereka ke sekolah. Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa akan mempergiat inisiatif serta kempen untuk membangunkan ekonomi kariah masjid menerusi penubuhan Koperasi Kariah Masjid di seluruh negara. Presiden Angkasa Datuk Seri Dr. Abdul Fattah Abdullah berkata setakat 31 Disember 2023, hanya terdapat 566 buah koperasi seumpamanya daripada hampir 7,000 masjid seluruh negara. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Dobi Layan Diri di Masjid Saujana Utama, Sungai Buloh, Selangor. Ada kedai runcit, ada lobi layan diri, ada kafe, itu dah kira lengkaplah dari segi ekosistem koperasi kariah masjid. Hasrat kita supaya lebih ramai orang berkunjung ke masjid, maksudnya fungsi masjid itu lebih banyak digunakan. Pertama sekali kita harap supaya peningkatan orang Islam khususnya datang ke masjid dan melaksanakan ibadat yang sesuai di masjid itu dapat ditingkatkan. Selain daripada kita membangunkan ekonomi ahli kariah. Baik, berita pagi diteruskan dengan edisi Sabah. Malaysia Madani, Jom Merdeka. Assalamualaikum.